Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Fakruah bin Zaluddin. Nombor pendaftaran saya ialah 03DEM20F1054. Pada hari ini, saya mewakili kumpulan ketujuh ataupun kumpulan G untuk membentangkan subjek termuflat. Okey, pada hari ini saya akan membentangkan eksperimen lab 1 yang bertajuk Perfect Guess 1. Objektif untuk melakukan eksperimen ini ialah yang pertama, kita dapat membezakan fungsi pemampat dan vacuum dalam tekanan. Yang kedua, memahami hubungan antara tekanan dan suhu. Dan yang ketiga, kita juga dapat membuat kesimpulan hubungan antara tekanan dan suhu. Sekarang ni, saya sedang menunjukkan gambaran mesin perfect gas aparatus. Dan sekarang juga saya akan menerangkan bahagian-bahagian untuk eksperimen perfect gas ini. Bahagian yang pertama, kompresor. Yang kedua, vacuum pump. Relief valve. Tank A dan tank B. Selector valve. Saya juga akan menerangkan beberapa bahagian seperti switch yang berada di perfect gas aparatus. Bahagiannya adalah pressure meter tank untuk tank A dan tank B, temperature meter tank untuk tank A dan tank B juga, switch on dan off heater untuk tank A dan tank B. Seterusnya, kompresor switch on dan off, main switch on dan off juga, dan akhir sekali vacuum pump switch. Saya akan menerangkan prosedur dan langkah-langkah untuk melakukan eksperimen ini. Langkah yang pertama, menghidupkan switch bekalan kuasa utama. Yang kedua pula, pastikan bacaan tekanan pada penapis udara adalah 2 bar. Yang ketiga, pastikan semua injap valve yang pertama hingga valve yang ketujuh ditutup. Langkah keempat, hidupkan bekalan kuasa di panel kawalan. Yang kelima pula, pastikan semua meter tekanan dan suhu berfungsi dengan baik. Langkah yang keenam pula, kita perlu tarik relief valve yang terletak di T-fitting dengan tolok tekanan untuk membenarkan semua udara di dalam vessel dievakuasi. Yang ketujuh, hidupkan mesin kompresor. Dan yang ke-8, kita perlu membiarkan udara di dalam kompresor dimambatkan. Kompresor akan tertutup dengan sendiri apabila udara telah mampat. Yang ke-9 pula, matikan kompresor apabila tangki kompresor sudah penuh. Yang ke-10, nyatakan nilai suhu tekanan dari meter suhu dan meter tekanan. Langkah yang ke-11, kita perlu membuka sedikit injap valve kedua. Dan langkah yang ke-12, kita perlu membuka sedikit injap valve ketiga. Dan kita perlu membuka injap-injap tersebut untuk membiarkan udara masuk ke dalam tangki A. Perhatikan perubahan tekanan dan suhu dari meter. Kemudian kita perlu menyatakan nilai dalam jadual yang telah disediakan. Langkah yang ke-13, ulangi langkah ke-12 dengan 0 bar sehingga 0.4 bar. Sebagai amaran, kita tidak boleh membiarkan tekanan di dalam vessel melebihi 1.6. Langkah ke-14, kita perlu menutup injap valve ketiga untuk mengosongkan udara di dalam vessel dengan menarik injap pelepasan. Langkah yang ke-15, ulangi eksperimen dengan menggunakan tangki B.
Langkah yang ke-16 pula, kita perlu mengulangi langkah-langkah eksperimen yang saya telah katakan tadi menggunakan pump vacuum. Kita perlu menjalankan eksperimen dengan pump vacuum menggunakan negatif 0.1 bar, negatif 0.2 bar, negatif 0.3 bar dan negatif 0.4 bar. Sebagai langkah keselamatan, tekanan di dalam vessels tidak boleh rendah melebihi 0.5 bar. Langkah yang ke-17 pula, kita perlu memplotkan graf tekanan melawan suhu. Dan langkah yang terakhir sekali ialah langkah yang ke-18, iaitu nyatakan hasil kajian yang kita telah dapat daripada melakukan eksperimen ini. Sekarang ini saya akan menerangkan bahagian discussion. Dengan melakukan eksperimen ini, saya dapat menguruskan proses pemanasan dan tekanan. Kami dapat menggunakan pelbagai alat untuk melakukan eksperimen ini. Sebagai contoh, alat-alatnya ialah kompresor, pressure meter tank, heater, vacuum pump dan relief valve. Pertama sekali, kita mesti menghidupkan bekalan kuasa dan memeriksa bacaan tekanan. Seterusnya, kita perlu memastikan semua injap tertutup. Setelah itu, kita perlu menghidupkan pula bekalan kuasa pada panel kawalan dan tarik relief valve yang terletak di T-fitting dengan alat pengukur tekanan. Kemudian kita perlu membiarkan semua udara di dalam vessels dievakuasi. Seterusnya, kita perlu menghidupkan kompresor untuk memamparkan udara di dalam tangki kompresor. Kemudian, matikan kompresor apabila tangki kompresor penuh. Kita juga perlu menyatakan nilai perubahan suhu dan tekanan. Buka sedikit injap valve kedua dan valve ketiga untuk membenarkan udara masuk ke dalam tangki A. Perhatikan perubahan tekanan dan suhu dari meter. Dan sekali lagi, kita perlu menyatakan nilai di dalam jadual yang telah disediakan. Kita perlu mengulangi langkah yang saya telah sebutkan tadi dengan 0 bar sehingga 0.4 bar. Kemudian, kita perlu menutup injap valve ketiga dan kosongkan udara dalam vessels dengan menarik relief valve. Dan kita pula perlu mengulangi eksperimen dengan menggunakan tangki B. Ulangi eksperimen menggunakan pump vacuum. Untuk menjalankan eksperimen dengan pump vacuum, kita perlu menggunakan negatif 0.1 bar, negatif 0.2 bar, negatif 0.3 bar dan negatif 0.4 bar. Akhir sekali, kita perlu plotkan graf tekanan melawan suhu dan menyatakan hasil kajian yang kita telah dapat. Seperti yang saya sedang tunjukkan sekarang ini ialah eksperimen result, iaitu keputusan daripada eksperimen yang saya telah lakukan. Sekarang ni saya sedang menunjukkan graf yang saya telah plotkan daripada eksperimen result tadi. Saya telah mengambil data eksperimen result tadi untuk dijadikan graf. Saya telah membahagikan kepada dua jenis graf, iaitu graf kompresor dan graf vacuum. Kesimpulan yang saya boleh buat berdasarkan kajian yang saya telah lakukan ini ialah tekanan gas dan suhu saling berkaitan. Sebagai contoh yang saya telah dapat ialah semakin tinggi tekanan gas, semakin tinggi suhu. Pada akhir eksperimen ini, saya dapat mengetahui tentang Charles Law dan Boyle's Law. Sekian, saya mengucapkan terima kasih kerana sudi mendengar.